Angkel, ada bas lengo. Mana lah bas saya? Bas lengo 1.0 mana? Ah? Bas lengo, ada bas lengo. Bas lengo 1.0. Ah, tunggulah sebenarnya sampai. Ah, bas lengo 1.0. Oh, iyalah. Nampak lah, bas lango 1.0. Nampak lah, bas lango 1.0. Semua ada kereta. Lagi lambat, bas lango 1.0. Lagi lambat. Itulah. Gila, dekat jauh.